Kena pergi pantai. Ya. Ha? Ayu tak ketam. Nak letak ketam. Ha. Lagi? Tengok siapa ada lagi. Eri dah siap juga. Mama? Ha-ha. Ada tengok kadi biru. Ya tak ada tata tutup. Ya ke? Pudicun! Yeay! Nak kasi cahaya. Nak kasi cahaya comel. Kasi cahaya comel. Pergi pudicun. Ya! Tata kutu. Ni tak kaya ya. Nak letak apa-apa. Nak letak tipu ke? Sini saya. Tak nampak saya sini. Ha. Nak letak tipu ke? Nak letak. Nanti buat tata ke Nayuta? Nayuta, apa-apa kita meja ke? Haa, Eri nak cakap apa? Tak nak cakap? Ya. Okey, dah jom. Ya. Jom tengok anak-anak. Iya. Pantai. Pantai pun Dixon. Nama pantai tu pun Dixon. Ada orang risau dah tak pergi pantai dah nak pergi PD pula dah. Alamak, mau tak jadi pergi pantai ke nak pergi PD dah pula. Alamak, PD tu pantai lah. PD. Polisen tu singkatan kepada PD. PD kesempatan apa benda ni singkatan kepada polisen. Kenapa sepah? Kemas. Baby baru. Kotak ni dia tak apa-apa je. Ambil lagi dengan kotak dia. Kotak apa di dalam pintu dah nak ambil. Okey. Mama. Ai tak mainan, lepas tu mainan yang tu mainan ai. Nak tak kurang lah. Kotak kecil. Hotel lepas tu mandi nak? Mandi. Alah. Ui, ramai yang ha. Mama. Dia ni sedih tidur. Nampak feri, Mama? Ya. Kapal feri. Wah. Ini saya, kapal feri tu ayah pernah naik dulu. Wah. Best tu lah. Pernah naik kapal feri. Ayah pun macam tak pernah. Sudah, ni hotel kita orang. Cantiknya. Bukan. Kita punya hotel feri tu kan. Kita masuk dalam ni. Kita punya jauh lagi. Okey, kita masuk. Lama kita punya dalam hutan ke kak? Duduk atas pokok ke kak? Ha? Mana ada kita punya duduk atas pokok, Ma? Tu? Kenapa? Ain kan suka. Mana ada? Ain tak mana banyak pokok yang. Kena belajar panjat lah. Rumah atas pokok tu yang tu nama dia tree house. Okey. Cara dah sampai. Cantik. Bukan sini. Depan lagi. Depan lagi. Mama, sebelahnya boleh main. Boleh. Sebelah tu boleh panjat. Dia dah tutup ke? Taklah, memang macam tu lah pagar kan. Memang ada pagar. Inilah hotel kita, kakak. Cera-cera. Avilion. Emerald Cove. Nampak? Ni hotel kita. Miyako ke? Cera-cera. Dia tak kata lama-lama. Tak ada baki.
Yeay, dah sampai. Motor kita seronok ke? Ha? Motor kita macam mana? Kita tengoklah nanti seronok ke tak. Motor kita ada kolam ke? Ha? Hotel kita, rumah kita, kita tak ada lah. Hotel ni ada lah tapi orang tak tahulah yang under maintenance ke tak ke. Eh? Mama, dalam rumah kita ada, ada kolam ke? Tak ada. Orang tak mampu tak sewa yang ada kolam sayang. Mana korang punya baldi? Tadaa! Punya merah. Aku punya hijau. Eric dah sampai. Eric dah sampai dah. Awak ucu. Eric dah sampai. Angon. Angon dah caya. Angon dah. Dah sampai. Dia bangga-bangga terahai ke orang. Dah sampai dah. Hantuk. Dah naik sendiri dah dia. Oh, pandai. Oh, pandai dia. Orang sudah kau bawa apa? Kau kata dia lepas tu. Lepas tu ada pegang menjara. Orang tengah tidur. Tak boleh jerit-jerit tau. Tak boleh buka re. Terkejut kan. Jom, ada sayang. Jangan bising, jangan bising. Oh, ada tu. Assalamualaikum. Wah, kasut dekat sini eh? Kasut dekat semua cantik dekat kat lobi. Salam. Wah. Mama, ada baju bentuk ular. Tak tidur balik. Oh, bestnya. Banyak katil, Mama. Ni katil orang. Okey. Ni katil Mama, ni katil Ayah. Ha. Okey. Ini kan kerusi memang ada kot rasanya. Kita tetap bagi asal. Alhamdulillah. Ini katil. Ini kerusi. Mama tak mama. Dekat dia aku. Tak nampak. Tak pandang hana tak boleh lah. Tapi boleh lah. Boleh lah. Cantik dah ni. Seronok tak? Seronok. Ini pilih kita orang. Yeay. Kita apa dia main kerusi tak biar kita cakap. Cik. Seronok lah. Bila kita orang. Ni apa hari? Lepaskan dia. Lepaskan dia. Mama pun tak nak main dia. Dia. Untuk tulis nota. Nak tulis boleh? Tulis nota apa? Mama nak tulis orang boleh? Tulis lah apa nak tulis. Ada banyak lah. Ayah tu nak tulis. Lampu lah. Ada lampu lah. Ya lupanya dia. Ya. Aduh. Ada tugas. Mama, yang ni meja kita orang.
cuci tangan. Iya ke? Iya. Cepat cepat semua baring kat sini, mau nak tangkap gambar. Cepat cepat cepat. Baring kat sini, baring kat sini. Eh, eh, sekali. Ain, Ain, Ain. Cepat cepat baring. Ain, Ain cepat cepat. Ari buat macam tadi, Ari. Macam tu. Sini, sini. Satu, okay, dua, cepat. Nah. Okay. Satu, dua, Ain. Kenapa, kenapa? Buat macam tadi, baring macam tadi. Ain, baring macam tadi. Macam tadi. Satu, dua. Main dia cukup dah untuk baring. Satu, dua. Korang ni. Kita. Ha? Sama yang air. Tadi dah meja kat air kat air. Eh, banyaklah kamu. Meja semua orang, okey? Boleh. Okey? Nak jalan-jalan tak? Nak jalan-jalan tak? Hotel ni lawa. Ain. Nak jalan-jalan tak? Hotel ni lawa. Welcome. Ah, baca cepat. Dear friends and valuable guests. Mm. Mama Nin, it's great pleasure to welcome you back to Demaroko. Mm. If you are staying for a first time, welcome. Mm. Whether you are here for business, a pleasure or both, we should like you to have a great meaningful time. Mm. No. From seminar meetings you from workers to acquire, we hope that you give yourself the time to really chill out and enjoy what we to offer. If good time is your take, you should try our sales workshop. Ya. So, now kita dah nak keluar jalan-jalan. Nak pergi tengok hotel dulu. Okey, jom. Dadah. Bobo. Mama, ini bomba. Boleh. Tengok macam dah tengok macam sekolah anak cikgu macam tengok anak cikgu sekolah sekolah lain. Iya ke? Ha. Tahu aku benda. Ya okeylah. Jangan dia akan nampak. Turun. Okey dah. Arin? Ha? Arin, turun dulu sayang. Wah. Dia jalan. Habis sama air. Ikan. Cantik lah ikan ke? Cantik lah. Kita naik apa ke? Tak. Wah. Apa dia kat sana?
Wah. Ini kolam. Eh, air. Air. Mama, ini kolam. Haa. Tutup ke? Tutup. Eh, tak. Kalau malam kan boleh. Malam tak boleh. Jom jalan-jalan dulu. Ain, jom let's go. Pantai sampai mana, lepas tu boleh tangkap macam-macam. Betul. Boleh ke Mama? Boleh. Yay. Boleh akan tangkap kartong banyak-banyak. Apa? Mama, lepas tu kita boleh masak kartong. Kakak kenapa pegang nunuk? Kakak. Anak takut. Mama, kita boleh. Mama, kita boleh apa angkat. Mama, anak takut kertas tiket tu. Ini tanam. Mama kaya. Oh, ayah pun sampai sini je. Kalau akak dah dalam sangat ni sayang, bahaya. Jom. Tak arah dalam sangat. Jom, kita jap banyak tempat lagi nak jalan. Besar hotel ni. Okey? Besar. Cantik tak? Arah, jangan tekan arah. Arah? Ya. Pusat menu bang. Wah. Jalan. Tengok apa dia. Arah jalan kat atas. Korang jalan. Bawa. Banyak bawa. Aris, kam. Mama, ada kolam lagi. Kolam apa? Ada kolam. Wah. Kolam. Kolam sana. Oh, cantum lah. Cantum tapi cantik. Tapi tak bersihkan lagi. Ada banyak dah. Ayah. Hai. I love a vegan cook. Wah, apa tu? Entah. Ni apa ni? Wah. Peri dengan motor boleh naik air. Ini. Motor. Apa kita yang main satu ni? Motor. Motor bot. Jom, let's go. Jom. Tak nampak orang balik daripada ni. Street apa? Mesin tu. Mama, lepas tu. Bahaya. Mama, lepas tu ada orang naik boat tu. Ada naik kapal. Dia putar-putar kat situ tu. Yelah. Dia datang balik sini bila okay, dia nak ambil. Jom kita pergi tengok laut. Jom. Mama, benda tu. Jom kita tengok laut. Mama, benda laut dekat luar dulu ke? Jom kita tengok laut dia. Mama, benda tu je. Arif. Apa tu? Mama, motor. Motor bike. Dia. Awak ni kasut boleh? Boleh. Jom. Dia ambil beti ya? Jom pergi laut. Dia ambil beti ya, Mama? Jom. Oh, nanti kan bila. Arif. Bila dah nak ambil beti, diorang patah balik sini. Sebab takut Abi Betty dekat tengah-tengah laut. Abi Betty dekat Arif! Keluar air nanti sayang. Janganlah bagi mama jerit-jerit. Bila buat Abi Betty dekat tengah-tengah laut kan? Kapal juga kena selamat kan? Jom lah, kena lari ke ni. Mana sayang? Kita cabar Emma. Nanti tu nak naik boleh? Boleh tak Emma kita nak naik nanti? Ya betul. Dekat belakang ni, korang jalan sini ni tak bahaya. Okey, tak ada kereta. Okey? Kakak boleh jalan. Mama, tapi yang tu, yang naik dekat tangga tu tak bahaya kan? Tak bahaya kan kalau kita naik yang tu? Bahayalah kalau jatuh. Tapi kena ikat kat tali lah. Betul. Kalau tidak, nanti boleh kita jatuh. Ada orang kena tarik balik. Mama! Ya. Cabaran mau mana? Ya Allah. Cabaran mau mana? Kena. Mama, kena orang. Jatuh orang belakang je. Jom. Nanti sampah, Ma. Ya. Sampah tu pun. Mama, ya.
Cerita. Kakak, dah sampai. Tengok. Sini je. Kakak, kenapa? Pegang kat tepi. Ha. Dah pergi naik. Ha. Cerita. Ha. Orang lain lalu sini ke? Lalu ikut kereta dia sini. Yang tu, hotel lain lah. Kita kat sini. So, ni tempat kita. Yang ni tempat kita lalu. Yang tempat kita lalu pergi pantai. Diorang lalu ikut kereta pergi pantai. Kalau kita nak lalu ikut kereta. Mama nanti. Parking angkat dia. Ha. Rosak lah. Ha, parking. Ya Allah, parking angkat dia. Kita nak atas sini balik. Parking angkat dia. Di sini ada ikan tak kakak? Dulu kat sini ada ikan. Tengok. Mama pernah pergi ke sini? Banyak kali dah Mama pergi sayang. Kakak tak pernah pergi. Kita. Mana? Ni semua lubang-lubangnya ada kita mana? Dah kotor dah. Jom. Dah kotor dah. Jom. Kau abang cakap dengan tukar macam mana? Taklah. Dah terlanjur yang. Kereta boleh parking yang patut dia? Ya. Orang dah kotor. Nampak tak ada sampah. Tapi tak boleh naik, Emma. Yang kerja rotor air cuma naik tapi tak boleh. Mama, apa yang Mama selalu buat sini? Mandi. Kat sini. Oh, yang tengok dulu ada sampah lah. Dulu tak ada sampah pun. Aril. Mama tu Mama ada pelampu. Benet. Ada banana boat sekali. Cepatlah, Arif. Mama, ada banana boat. Ya, banana boat. Pasal ada hot dog boat. Buka topeng kalau rasa lemas. Mama nak buka situ. Ini tak boleh. Kenapa? Dah ke bang, jom. Mama, nanti kalau kita lalu sini balik, kita main kat pantai kat sini lah. Sebab air ni tak dalam tu. Memanglah kita mandi kat sini. Memang kita mandi kat sini. Mama, nanti kalau sampah-sampah tu kita ambil, kita kumpul kat sana tak? Boleh. Yang, dah tak macam dulu ni dia dah masuk, dia dah masuk. Haa, tu lah. So, boleh naik kereta je, tanya tak payah. So, boleh lah sampah malam. Haa, dia tutup gate tu. Haa, tapi kita boleh lalu ikut lain. Jom lah. Yelah, lapar yang. Jom. Cepat, jom. Kakak, pegang kanan kiri. Ain. Bye. Mama, kita kecil. Okey, jom. Mama, sekarang dah tercuma depan sini. Takut. Mama. Mama, tadi hari nak terbacang dan nak jatuh. Ada, jom. Itulah. Nak tekul ya anda. Kita lalu sini balik. Jom. Kita pergi ke pantai, kita lalu kereta ke lalu sini? Kereta, jom. Ha. Jom. Jangan lari. Jom. Lari. Kecil tu. Mama bagilah kat lari sebab krem makan dia hilang ni. Pergi lari. Ini.
Tolong, tolong bentangkan. Tolong, tolong kakak. Kakak tolong bentang. Dia ngerik juga. Erik nak mandi ke? Dia nak pergi ke? Erik lagi ada tu. Dia nak siling juga siling mama. Panas lah. Ada ada dalam tu semua. Bukan. Tapi ayah buat, ayah buat. Nah mama. Mama panas tu, ha? Ya Allah. Dah biarlah yang, biar biar yang. Bagi bagi di bang. Ain, Ain, tak nak. Orang punya yang pelampung main tu. Ain. Biar, biar, biar. Hey, busu. Buat apa tu? Kakak, buat apa kakak? Kumpul air. Kenapa nak kena kumpul? Kenapa kakak? Kenapa nak kena kumpul? Sebab kakak, kena letak kerang. Rambut awak teruk, kakak. Ha? Rambut awak teruk. Cuba tengah sikit rambut awak. Nolak ke belakang. Kenapa nama kakak teruk? Rambut kakak teruk. Itu kan rambut belakang, bukan nama. Rambut. Tahu tak rambut? Tahu tak rambut? Tahu. Ain buat apa, Ain? Ha? Ain buat apa, Ain? Putih kerang. Putih kerang. Apa tu? Kedah mana sekali. Kerang banyak sekali. Macam mana Kak cerita dia? Mama kan masuk bilik ayah. Ayah pun ambil semua barang. Lepas tu orang ni atas. Lepas tu, kita orang pun tukar baju. Lepas tu tengok ayah lagi dah. Pak ayah marah tu. Cerita sikit. Pak ayah marah awak semua. Lepas tu, bila ayah naik atas balik, ayah naik turun berapa kali pun akak dah terlupa dah. Sebab kita orang tengah fokus dengan mandi tu. Sebab sebenarnya itulah masalahnya. Sebab ayah naik turun. Dia tak turun, dia tak tunggu. Itu cerita dia. Itu mama pun salah juga. Sebab mama pun naik turun. Bila nak jumpa ya? Sama. Ha? Bila nak jumpa? Ayah nak turun, naik turun. Ha? Nasib baik jumpa kat lift. Kau tidak ada naik lift dengan kunci. Mama lepas. Mama naik turun, naik turun. Ayah naik turun, naik turun. Ayah terus muka macam marah. Lepas tu kita orang semua siap cepat. Kita orang dah siap dah. Cuma kita orang main. Ayah nanti ya. Lepas tu papa-papa pun semua turun bawah. Nak jumpa lah mama. Nampak budak-budak dia tak tahu part susah, dia tahu part senang. Ayah tu ayah naik atas naik turun. Kita tak tahu pun. Tahu masuk bila ayah. Kalau mama hilang macam mana?
Nangis. Kalau mama hilang macam mana? Nangis dia orang. Ha? Nangis. Apa nangis? Nangis kok. Ya ke? Betul. Serius nangis? Tak risau pun muka tadi? Muka tadi happy je nak dimakan ke. Mana ada? Ayah happy. Ayah happy? Kamu nak ada. Apa ya? Muka tu mana? Iya ya. Menu. Mama yang nuntut swimming pool. Jom, esok. Iya, esok aku nak swimming pool besar daripada ni. Ah, kena bayar. Makin dia. Mama pusing kalau siap. Koko dapat tengah. Mama koko, koko kan buat lagi dari koko. Tapi ada di HA kan? Sekali dengan vitamin. Mari. Bagi ayah daftar dulu. Okey. Ayah tak daftar dulu. Buka mas. Tapi boleh tak mama suruh pakai sebelah sebelah yang nenek pakai? Boleh. Dah penuh anak tak boleh mandi pagi ni. So, daftar untuk petang. Senang kita orang nak jumpa Mak Edi dulu. Jom. Akhirnya pergi mandi pagi macam semalam. Balik pergi petang. Okay, jom. Pantai pergi. Ayah, tengok. Cira tangkap kena konek ke yang orang lain. Ada nak mandi. Tanah. Anak mandi. Yun. Eri. Buka ya. Nak capak dekat sini. Dengan siapa tu? Pulau. Mama, kita buka ya. Buka. Pantai. Ani, Erik. Ini pegang kuat-kuat tau. Jom kita mancing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 orang boleh duduk sini, Mama. Ya. Okey, dah elok tau. Mak, tadi kamera tu jatuh lagi. Nak pergi dalam. Ayah. Wow. Mama.
Mama tak nak buka ni. Jangan jangan bantu buka kan. Bantu. Ai nak lompat. Ai nak lompat. Ai nak lompat. Ai nak lompat. Tangan dia main. Ai nak lompat. Kaki lompat. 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 Kejap-kejap, ayah tengok. Ayah tengah sini. Tengah apa, Mama? Mama, kita nak masih makan ke? Tak, kita nak makan. Makan kat mana? Ayah. Jom. Kosong je. Habis kosong. Oh, ni senang ni. Letak adik kat dalam ni. Dia tak keluar dah. Tapi bahaya tu orang benda tu. Nak ni ni ada lampu tapi sekarang dah tak buka. Wucoknya. Amboi. Buat macam rumah sendiri nampak. Amboi syoknya. Amboi syoknya adik awak. Ada, ada.